Okay, share-share dulu. Kita nak buat look Datuk Siti. Okay, Datuk Siti, siapa yang tak tengok look Datuk Siti, semalam Mobella ada buat. Dia tiru make up Datuk Siti. Kan Datuk Siti make up macam simple saja, macam nak duduk rumah. Macam gitu je lah Datuk Siti tu. So, kita pun nak tiru. So, kalau kata hampa boring-boring ni, tengok Kak Bella. Okay. Dan juga make up ni kalau nak pergi market, kalau nak pergi mana, elok lah. Sebab dia memang simple gila-gila je Bella tengok. Tapi itulah, kening Datuk Siti dengan kening Mobella, nipih je. Kening dia pun satu lorong je, nipih je. Macam Bella ni, kening Bella tebal sikit, dia macam besar sikit. So Bella nak try buat begini nipih, tak tahulah macam mana. Tapi kita cuba. Okay, so first, macam biasa, okay, Kak Bella tengok, makeup ni walaupun simple, tapi still kita kena prep muka kita macam biasa. So Kak Bella macam biasa, Kak Bella akan pakai moisturizer daripada Nafura. Favorite Kak Bella lah, favorite Kak Bella Nafura. Okay, Kak Bella ada botol besar juga, tapi Kak Bella nak bagi habis-habis kecil ni dulu. Okay, siapa yang nak tengok pasal penerangan Bella pasal skincare Bella, boleh pergi kat IG Bella 412. Bella ada selalu sebut pasal Bella punya skincare dekat sana. Okay, share-share. Sabar, panas menggigit. Sini, ni mendung nak hujan. Apa semua? Panas ke, sejuk ke, terkangkang ke apa? Duduk rumah tak usah keluar. Datuk Siti make up tak pakai lens Bella. Betul-betul Aifah. Bella first tadi tak pakai lens. Tapi disebabkan Bella ni. Okay, Bella minta maaf siap-siap lah kat hampa. Bella bukan tak mau nak live pakai tak pakai lens. Sebab Bella rabun yang teruk sangat-sangat. Sebab Bella tak boleh nampak komen kalau kata Bella tak pakai lens. Hak tu je. So Bella terpaksa pakai dulu. Sekejap bila Bella dah siap make up, Bella buang. Bukan sebab tak mau tak pakai lens. Sebab Bella memang tak nampak. Bella try. Tak pakai lens. Tapi mata Bella duduk macam tu. Sakit. Bella teringin juga. Tapi itulah sebabkan Bella rabun. Hampa doa lah Bella ada cukup duit nak buat lasik. Tapi itulah Bella nak pergi umrah dulu baru boleh buat lasik. Lepas semua lasik pun RM10,000. Kak Bella kalau muka minyak sesuai moisturizer macam mana? Royal Pine. Cuaca mendung, ya ke? Share-share sat dekat grup-grup, dekat FB. Nak tolong sat share-share. Okay, so Bella letak je moisturizer daripada Royal Pine. Hai Nur Ain An. Okay, so kita nak buat look Datuk Siti hari ni. Hai, assalamualaikum semua Datuk Siti. Siti hari ni nak make up macam simple-simple je. Jadi Siti macam tak nak tebal-tebal. Baru cantik. Okay, so kita letak. Tapi kening Bella ni tebal. Dan kening Datuk Siti dia nipih je. Tapi kita tengok lah sekejap nak buat macam mana. Okay, so after that Bella akan pakai treatment serum daripada Betty Beauty. Yang ni Bella suka sebab dia boleh pudatkan parut jawab. Okay, so tengok parut jawab ni. Bella baru ada dalam 2 hari lepas macam tu lah parut jawab ni. So hampa tengok dalam berapa hari boleh hilang. Kita tengok lah. Dalam berapa minggu lah. Seminggu ke dekat pudak ke macam mana boleh tengok. Okay. So Bella pakai je treatment serum daripada Betty Beauty. Dia boleh tolong hampa untuk pudakkan parut jerawat sekali. Okay. Masalah dia sekarang ni disebabkan COVID ni kan. So tak boleh nak pergi. Patut Bella ingat nak pergi hujung tahun. Tapi itulah kita tengok lah. Kalau tak ada pun insyaAllah. Kalau Tuhan bagi keberkatan insyaAllah kita pergi. Bella nak bawa abang. Thank you tengok. Okay, so kita letak treatment serum daripada Betty Beauty lah. Yang ni Bella tengok mau Bella pakai sebab tu Bella pun pakai. Okay, banyak sangat-sangat kebaikan dia. Ada vitamin C, ada vitamin E. Bagus untuk bagi hampa buang kita punya parut-parut jerawat. Okay, dan juga dia ada aloe vera. Sambil tu boleh lembapkan kulit kita juga. Jadi bila kita prep muka kita lawa, bila kita make up sekejap dia elok. Okay, so lepas pada tu Bella akan letak CPG punya make up base. Okay, Bella letak kat Bella punya pori. Okay, yang ni memang hari-hari Bella duk ulang benda yang sama je. Kalau hampa nak, hampa duk biasa tengok hampa tahu lah. CPG makeup base ni Bella masih suka. Yang ni botol hak lama. Ni botol hak baru. Bella guna sampai hilang dah jenama-jenama boleh kat aku. Pakai sungguh. Okay, so Bella letak je dekat kulit kita yang mana ada pori-pori terbuka. Dia akan tolong blurkan. Hujan sini tapi tak ada sangkut. Alhamdulillah. Okay, tolong share-share set kat Bella. Okay, so Bella letak je. Okay je line Bella. Alhamdulillah. Okay, siapa nak beli produk-produk Bella pakai boleh DM Bella. Okay. Dah okay, alhamdulillah. So kita letak je dulu. Walaupun kita nak make up simple, tapi kita still kena prep muka kita bagi segak. Fiza pun guna make up base CPG. Memang best kan. Okay, so sambil-sambil ni Bella bagi dia serak elok dulu. Kami pun rabun, tak pakai spek macam orang buta. Sungguh Bella tak pakai spek, belagak habis. Memang tak nampak hampa. Kalau kata kita ni tak pakai spek, elok belagak habis. Orang mana pun belagak Bella pak ni. Kalau kira. Okay, so Bella akan buat kening Bella. Okay, Bella nak try buat lebih kecil lah. Sebab kening Datuk Siti kecil. Halui. Macam dengan cacing, haduk main tau, haduk pusing-pusing tau. Haa, kecil je kening Datuk Siti kalau hampa pergi tengok. Macam kening Mobellas. Kecil je, macam kening Bella dia besar sikit. Jadi Bella nak try bagi kecilkan. Okay, ni Bella pakai eyebrow gel daripada CPG. CPG pula. Okaya. Okay, macam tu. Haa, lepas tu kening Datuk Siti, dia tak ada corner sangat tau. Dia macam straight sikit kat sini. Haa, kita try lah nak, kita try nak tiru ni. Ni kali pertama, hai Suraya. Okay, so kita buat. Share-share lah, siapa yang tak share, tolong share sat. Share dekat grup-grup, share dekat Facebook hampa pun boleh. Okay, so Bella, okay, lepas share tu baru boleh tengok. Acik wah. Haa, nah, tunggu tengok apa habis. Okay, ni Bella, straight. Haa, buat kutu. Kita nak buat kecil ni kening kita ni. Tak tahulah jadi dulu mana. Okay, kening Datuk Siti dia halus je. Lepas tu straight je kening dia. Haa, dia macam tu. Kita nak tiru lah. Ambulan semput sungguh kau. Kami pun rabun. Halo, Bella rabun dah kecil. Sekolah lagi rabun dah. Haa, macam tu.
Yang pasal buat pegang laki orang. Power Bella 500 bang. Sebelah 500, sebelah 600.5. Bella memang tak nampak, tak muhu hampa. Bukan bukan tak mau tak mau pakai lens dok. Tak nampak ke darah hampa. Oi, nak baca komen tak boleh eh. Oh, tak pakai lens dengan kau belagu habis dinding. Ha Sofia Anwar. Okey, so kita straight je. Tak mau kena sangat sebab kini Datuk Siti dia tak garang weh. Sat jadi Zana Zain pula. Terima kasih tengok Bella hampa petang-petang makan nasi dah kau. Bella hari ni beli. Ada orang main hantar tak saat ni order delivery. Okey, kita buat je dulu. Hitam eyebrow Bella Okaya punya ke? Ya, Okaya. Okaya ni. Ni Okaya punya eyebrow gel. Oh, dia tak gelap sangat. Nampak macam gelap. Tapi bila kita ni, sekejap dia tak ada lah nampak gelap sangat. Ni sebab Bella tak pakai apa lagi. So, pakai eyebrow saja. So, nampak menyeloh sikit ke situ lah. Sama macam Cik Rabun. Sungguh lah. Hampa. Oi. Ni kita tak payah kalau sampai depan lah. Sekejap kita edit muka Siti jadi muka Sincam pula. Tak payah. Sikit je. Sungguh hampa. Oi. Kena duduk depan dulu kalau sekolah. Okay. So, Bella tolak. Nah. Bella boleh tak saya belajar makeup dengan Bella? Ni tengah duk ajak lah ni, belajar. Okey, Bella tolak belah depan lah. Belah depan tak usah duk kita duk kalah-kalah sangat. Kita tolak aje lagu ni bagi dia nampak natural. Baru dia tak jadi super kotak tisu. Dia duk elok aje. Nah, tadi nyanyi lagu Datuk Siti. Ni nak nyanyi lah sat-sat-sat-gi. Makeup dulu. Okey, so Bella akan concealer kening Bella. Macam biasa Bella guna Anas. Okey, kita straight. Okey, tak mau nak cekok-cekok sangat sebab kening Datuk Siti dia straight. Dia macam tak kona-kona sangat. Hai Nur Asila. Nak belajar okey kening. Ha ni tengok ni. Tak payah cukup-cukup dah walaupun kita nak buat air kecil sebab kening Datuk Siti kecil tak payah cukup. Ha kita nak cukup buat apa? Biarlah kita concealer je. Okey, so kita Bella concealer menggunakan Anas concealer. Okey, so kita blend. Belah bawah ni kita blend dia. Ha biar dia duduk dulu tu. Line Bella pun tak okey. Kat Ipoh dah hujan lebat. Jangan kacau line sudah sungguh lah. Hari ni gelap ni. Tapi tak apa. Kalau kata gelap gelemat hujan-hujan orang tak keluar. Orang tak lekera. Bella pernah jumpa mua Bella depan Pak Ais. Selalu jumpa. Sebab Bella selalu. Dululah Bella selalu pergi kalau ada birthday anak dia ke. Ada hari raya ke. Dia selalu jemput. So tengok lah. Tapi bukanlah kawan-kawan sangat pun. Bella ni minat kat dia. Lagu tu je lah. Okay, so Bella pakai. Apa Anas punya concealer nak bagi dia kemah. Okay, kita nak bagi dia kemah. Macam tu. Lagu tu. Ni Bella buat kecil ni kening Bella ni. Bella kening Bella tebal. Bukan tebal lah, kening Bella banyak. Tapi Bella nak bagi kecil sebab Datuk Siti kening dia kecil je macam kening Mo Bella juga. Kening depa halus. Kening depa macam dah lukis elok dah tak? Tengok kening anak Mo Bella. Apa Icha tu cantik je kening dia. Okay, kita buat aje dulu. Biar pilah kalau tak ni pun tak apa, kita ejah. KL lebat. Tak apa. Duk rumah jangan keluar rata. Nah KL lah ni Bella baca tak saat ni dalam kata berita harian ke sinar harian. Tak tahulah. Dia kata KL lah ni dah zon merah kebanyakan tempat kecuali Ceras. Jadi hampa jaga diri lah. Bella minta lah kat hampa. Tak ada menatang lain lah hampa weh. Duit guni-guni. Masuk leluk pun. Mau kalau kata badan tak sihat tak jadi apa. Anah Bella pakai kot sen lah kalau kat kening. Ni kita buat kening cacing ni kecil je. Sebab tu kita kata makeup ni boleh ubah. Kita buat je kening kita bagi kecil. Kita buat kening kita bagi tebal. Boleh. Tak usah duk cukup-cukup. Malam-malam besok je makeup simple. Nanti tengoklah kita rajin kita buat look pelik-pelik sikit lah. Okay, so kita buat macam tu. Cantik lah kening. Buat kecil lagi kening. Tak boleh dah kok. Dia memang kena kecil ni je. Saya kecil sangat tak elok. Jadi macam tahun 50-an pulak. Tak boleh. Dia kena agak-agak lah makeup. Nah Bella nak amat kat hampa. Jaga diri lah. Nah kalau kata kita nak seronok tu sat je. Nak sakit sanak duk terkangkang tu. Siapa dia nak ambil jaga? Okay, so siap dah yang tu Bella akan pakai Bella punya foundation. Macam biasa nah foundation favorite Bella daripada One Minute Miracle. Okay, One Minute Miracle memang elok. Hujan hampa kan. Bunyi gedegang-gedegung. Tak ada guruh tak apa. Ada guruh mampus. Minta-minta tak ada guruh lah. Okay, Bella mix sikit dengan sakur kepok bunga. Nak bagi dia basah-basah. Baru glowing elok. Lalu start hujan baru turun. Ha, betul. Ini pun dengar bunyi gedegang-gedegang dah. Angin duk tolak Zen. So Bella letak je. Foundation 1 minute Merkel. Code 10 lah. Foundation code 10. Okay, walaupun Datuk Siti tak pakai foundation banyak. Tapi Bella pak dia kena pakai banyak sikit lah. Sebab nak tutup kita punya parut-parut. Barulah peloles lagu mana Datuk Siti. Okay, so Bella ambil je 1 minute Miracle punya foundation. Kita akan dab-dab. Dab-dab dekat kulit kita nah. So, dengar kat Bella-Bella. Terima kasih. Cantik Bella buat kening nipis. Cantik kau kening nipis. Bella jarang nak buat kening nipis-nipis ni. Masa sekolah dulu betul kat lah. Masa pipir nega ayam goreng. Okay, tepi-tepi hidung.
Bila saya ada beli set makeup tapi bila try makeup kening tak jadi. Tak apa, hampa pelan-pelan. Bella dulu pun macam tu. Tak apa, lama-lama jadi lah. Puang Bella kata. Okay, kita dek. Dia memang cepat. Foundation 1 minute mereka memang cepat. Dia elok terus dengan kulit kita. Dia blend cantik. Lepas tu pula, dia punya foundation memang full cover. Okay, tengok tadi Bella ada parut hitam kat sini. Parut hitam kat sini. Dia tutup. Dia memang tutup. Bella tak mohong lah. Tengok nampak tak depan-depan. Lah ni tak ada filter. No. Dia memang nampak ke darah sebiji-sebiji menatang apa. Tambah-tambah Bella pak pakai iPhone. Bella tak mohong hampa. Bella pakai iPhone. iPhone ni memang nampak seketul-seketul. Menatang beruk pun di muka hang. Okay, so color dia punya foundation dia ada code fair, code natural ataupun classic. Dan juga yang ni code 10. Okay, code 10 ni kulit Bella lah. Gebu dandan. Okay, RM38 je satu ni. Satu ni tahan dalam 2 bulan macam tu lah. 2 bulan lebih. Tengok kalau apa pakai hari-hari macam Bella ni. Okay, so tengok lah. Hak ni baru Bella buka. Bella ni hak ni nombor 5 dah. Hak ni nombor 4. Bella buka sedia-sedia lah. Habis sedia-sedia. Bella duk pakai sedia-sedia. Okay, RM38 je. Murah je. Boleh tekan link kat bawah lah. Dia kalau elok kalau kita campur dengan oil sikit. Nampak? Nah. Sesungguhnya berkasihlah di antar. Sebab ni kena basah dulu, tak boleh kering. Okay, so siap dah yang tu. Bella akan letak concealer sikit. Concealer kita warna fair, nakut fair bawah mata. Sikit je, tak payah banyak sangat. Okay, lepas tu Bella tak letak atas hidung semua tak letak dah. Hai ni look ni memang simple sangat-sangat. Dato' Siti macam tu kan. Hai mau Bella buat semalam. Okay, mau Bella buat jadi Siti Bellas. Bella Park jadi, buat jadi Siti Park. Okay, kita buat. Rindu ya sayang. Siapa jaga diri duduk rumah now. Sementara cik cuti ni boleh lah. Makeup. Kening kami tebal jadi tak reti nak buat concealer kat kening. Yes, memang betul. Orang kening tebal ni susah sikit. Dia kena sikat bagi elok dulu. Lepas tu cik kalau pelan-pelan je kat dalam. Tak mau terang sangat. Mix dengan argan oil cantik. Macam kat Bella, Bella pakai sakar kepok bunga. Okay, so siap ada yang tu. Bella akan pakai okay, loose powder yang baru ni. Okay, Bella baru try je loose powder daripada Mili. Okay, Mili selalu kalau hampa tengok, Bella selalu pakai dia punya compact powder. Okay, ni compact powder Mili yang Bella selalu pakai. Sebabkan produk dia sangat-sangat best. Lip tint dia pun best. Dia punya compact powder ni Bella tak tahu nak habak elok macam mana. Siapa hak beli, dia petau lah. Okay, ni packaging dia, Mili. Okay, so kat dalam dia ada puff. Ui, comel puff Mili. Comel. So, kita boleh guna untuk buat macam ni. Penyek macam ni, letak. Tapi Bella sayang, Bella simpan. Okay, so dia punya compact, dia punya loose powder macam ni. Okay, dia ada bau. Bau dia bau bedak lah, bau wangi lah. Tapi bukanlah wangi yang kuat sangat, dia macam bau bunga je. Sedap lah. Okay, so Bella akan tolak sikit sini. Okay, ni powder dia. Okay, powder dia nampak macam ada colour. Tapi dia translucent. Bila kita letak kat mata, okay, akan hilang. Colour dia akan hilang. Colour dia akan tak nampak macam ada colour. Okay, tengok lah Bella nak letak. Okay. Dia nampak macam kat sini ada colour. Tapi kat sini tak ada colour. Dia kosong. Nampak putih kan? Sagi hampa tengok dia kehilang. Okay. Loose powder dia sangat-sangat gebu. So bila kita letak tu dia akan masuk dekat kita punya ni. Lorong-lorong ni. Okay, letak tepi hidung. Ui. Loose powder dia naik teruk lah. Dia naik tu colour dia. Sebab selalunya loose powder kita kena macam double-double. Memang cantik loose powder dia. Siap yang tu, sementara kita tunggu bagi dia set, kita boleh ambil compact powder. Okay, compact powder kita. Okay, Bella macam biasa, Bella pakai Code Honey. Bella letak je, compact powder ni memang favourite Bella, Mili punya. Memang gebu pakai dia. So, bila kita pakai compact powder Mili, kita pegang kita punya muka, tak kena dah. Tak jadi, tak lekat kat tangan, tak jadi apa? Tak jadi chop-chop, tak ada. Dia memang elok je. Sebab tu Bella suka sangat-sangat. Okay, so kita letak. Nampak tak gebu? Ya Allah, gebu! Memang gebu. Compact powder Mili. Bella memang suka. Yang ni memang tak tahu nak habang lah. Bella tak pakai hat lain sebab hat ni je. Bella pakai hat ni dengan Mika Glow je. Okay, nampak? Gebu weh! Okay, so kita punya loose powder tadi kita dah boleh start kick off. Kita dah boleh buang. Nampak tak? Bila buang, nampak tak? Dia gebu kat bawah kita punya skin. Okay, tarik je. Jangan risau. Tarik je kita punya loose powder. Ya Allah weh! Dia cekang elok bawah ni dah. Memang elok lah. Memang elok. Okay, kita buang. Ya Allah, loose powder dia. Cekang. So, bila cekang tu, dia akan cover bawah ni. So, tak ada lah makeup kita bercapuk. Gebu, eh. Hampa tengok balik muka Bella kalau tak makeup. Halo, Yayara. Halo, hampa tunggu sampai habis tau makeup ni. Banyak tips ni. Banyak offer-offer ni, nampak? Amboi, lawa nak. Okay, so tengok.
Mama memang tak segak kalau muka minyak macam mana. Pakai je baju Bella. Bella pun berminyak. Bella kulit Bella memang berminyak. Hampa boleh pakai. Ha, tak berminyak dah. Ha, kami orang Sabah. Orang Sabah. Okay, nampak? Allah, Bella tak boleh lah kalau gabu-gabu bedok dan gebu. Oh, wah mata kita tu. Parak dia cekang. Hai, Lija. Thank you. Oh, thank you lah tengok kami. Kami tak pandai makeup campur weh. Hai, Mas Mas Cita. Hai, Hadah. Akak Instagram nama Bella412. Okay, so Bella akan kontur sikit je hidung hari ni. Tak payah macam selalulah. Selalu Bella memang banyak kontur. Hai, dari Singapura. Apa khabar? Cantik kena kat Bella. Sungguh ke? Hari ni kena halus, sayang. Cantik dah walaupun tak siap. Subhanallah. Ya, IG Bella, Bella Pak. Thank you, Yaya. Yaya boleh jadi admin Bella ni. Bagus lah. Bella banyak gaji tu. Admin Bella. Cahaya tanya mereka. Sebulan sekali banyak gaji. Lepas tu ada bonus. Bos lah. Okay. Okay, so Bella nak pergi kecil sikit pipi Bella. Barulah Datuk Siti. Tempat kami hujan lebat. Sama lah kami pun hujan. Hujan. Kalau Bella nyanyi lagi hujan saat-saat ni. Takkan mungkin kita bertahan hidup dalam bersendirian. Panas terik hujan membarai. Hey, Intan dan Syafika. Okay, so kita pergi kecil sikit pipi kita. Kan. Hai, assalamualaikum Datuk Siti. Anting ting tong ting tarap ting ting tong ting. Ha, blush your kaya RM29, murah je. Kita takut nak make up lebih sebab kulit gelap. Allah, kita pun gelap juga. Kira apa dengan orang eh? Janganlah pakai putih sangat, kan? Ha, okey, so hangpa tengoklah. Blush your Bella pakai Okaya. Ni Datuk Bella pang. Ayo. Okaya kod nombor nombor 03 nah hak ni favorite Bella. Bella memang hari-hari pakai 03. Okay, blusher dia memang lawa. Color dia macam dia color macam tu. Dia color macam tu. Okay, blusher ni RM29, boleh tekan link kat bawah. Hari-hari tengok Bella makeup. Kami ni hanya mampu tengok. Eh, tak apa. Tengok tak apa. Nanti tengok balik. Comel hari ni kening kecil dah. Ha, kelakar Bella ni. Bella buat look Tok T kan, look Korea Tok T, Tok T. Okay, so kita letak je. Awak dapat je Korea kat kau? Alah, susah lah kalau orang main daripada Korea ni. Ayo. Sedap suara, terima kasih. Allah, kami nyanyi karaoke jamban. Boleh lampau. Oi, main-main. Okay, so kita letak highlight sikit. Alamak, line slow. Alamak, line ni. I don't want you just come with me. Hey. Hai, Farhana Yusof. Okay, Bella letak highlight sikit. Nak bagi hidung mancung sebab hidung Datuk Siti cantik. Hidung Bella ni katak sikit lah. Okay, so kita letak. Macam mana nak highlight tu nak nampak seketul? Okay, highlight kan tak nampak seketul, dia kena blend. Okay, letak tu dia kena blend pusing je dekat tempat tu. Jangan tak tarik macam tu. Sebab lagi dia tak blend cantik. Dagu jangan lupa buat lekuk. Oh, ya kau. Lekuk tak jadi. Okay, tak lah kat Datuk Siti, sat. Okay, highlight je nama Anas sayang RM45. Anas. Okay, so set yang tu Bella akan buat Bella punya bahagian mata. Okay, bahagian mata hari ni tak payah banyak-banyak. Okay, so Bella akan ambil kod Adam ni. Okay, mata kita buat sikit je. Awal Bella nyanyi lagu raya, kan? Menjelang hari raya. Kita letak kod Adam ni. Okay, satu color je. Simple je mata, tak payah terang-terang. Hai Bella Pak. Hai Nurul Danish. Hai Atika Taib. Dia mula dah, dia gedik dia. Hai Anajah. Sayang hati ini makin. Aduh lah, hujan sekejap lagi. Hujan lagi. Sayurin. Macam Kak Lina pom-pom. Ayo. Nanti kita buat look Kak Lina. Okay, so kita letak mata kita satu color je. Rindu. Terkenangkan. Lagu sedih kan Bella teriak, kan? Kerang aku. Hai Mira Mukhtar. Kan? Hai Kak Bella, sebut nama saya boleh tak? Hai Atika, sayang. Hai Alisha Mimi. Okay, so satu color je macam tu dekat mata kita. Okay, lepas tu Bella akan ambil brush kecil. Kecil betul. Eyeshadow apa kak? Eyeshadow Okaya sayang. Okaya. Okay, so set yang tu Bella akan ambil warna coklat gelap. Bella akan start, Bella akan buat kat sini. Okay, mau Bella buat macam ni. So kita pun buat. Sebab dia nak bagi nampak hujung mata tu. Sebab Datuk Siti tak pakai eyeliner tau. Datuk Siti look ni dia tak pakai eyeliner. Jadi Bella macam nak smudge sikit kat bahagian belakang. Nak bagi nampak panjang mata kita. Suara pun elok. Allah Akbar, terima kasih. Kak Bella pakai shadow apa? Okaya. Okay, kita nak bagi mata kita nampak panjang. Hai Bella Pak. Hai sayang. Simple cantik. Allah Akbar, terima kasih. Simple memang elok kan? Okay, macam tu je. Ha. So, nampak sikit mata kita panjang. So, ni tak nampak. Ni panjang sikit. Okay. So, kita buat macam tu.
Kita ambil colour coklat gelap, kita letak kat sini. Okay, macam tu. So dia nampak mata kita panjang sikit lah. Sebab Datuk Siti tak pakai eyeliner. Cantiknya kemak Datuk Siti. Allah, Allah. Dekat TikTok ramai orang ingat Bella Datuk Siti lawa tak? Sebab TikTok Bella pakai filter. Yang tu tak tipu. Bella memang kalau Bella habak Bella pakai filter, filter lah aku pakai. Aku tak bohong. Sebab dekat TikTok Bella pakai filter, so nampak macam Datuk Siti. Depa lah kata, Bella tak kata lah. Ramai siap-siap komen, oh Datuk Siti buat TikTok, Datuk Siti buat TikTok. Ayuk. Kau depa tipu aku. Okay, so bawah mata Bella letak sikit kalau cukup gelap. Hai Siti Sal. Eyeshadow Okaya 79. Yes. Tapi ni Datuk Siti versi gemuk. Ayuh. Simple is nice kan awak? Okay, so CM tu Bella akan pakai mascara. Nak siap dah sikit lagi je. Mascara. Okay, sebelum mascara Bella pak memang perangai dia Bella pakai lipstick dulu. Tak tahu pasal apa. Okay, lipstick semalam mau Bella pakai terang juga. Untuk lip ni kita pakai yang ni tengok. Okay, kita try dulu. Lepas tu kita tambah merah lagi. Sebab Datuk Siti dia pakai merah. Bertemu di harimu mulia. Hai koleksi anda. Ni pakai Bella pakai Mili. Mili lip apa benda? Oh, semalam mau Bella buat ni Bella pula. Mili lip tint ni. Lip apa nama-nama dia? Tattoo Velvet Tint nama dia. Cantik weh dia punya ni. Okay, ni jual kat Sasa nah. Beli kat Sasa. Okay. Dia tak merah sangat. Dia macam merah. Merah-merah apa? Kan? Dia bukan merah cabai tu. Dia bukan merah. Merah apa tu? Merah terang sangat. Dia merah. Merah-merah. Cantik. Okay, lepas tu bila campur sikit dengan kod merah ni. Okay. Lipstick kod nombor 04. Boleh beli kat Sasa. Okay, bila pakai kod merah. Ini Ilona kod merah. So bila nak pakai mascara. Okay, so look look Datuk Siti ni dia tak pakai eyeliner. Okay, dia terus pakai mascara. Jom Bella akan so Bella akan pakai mascara lah. Masih muda, cantik banget. Terima kasih. Okay, lah kepit sikit mata Bella. Okay, kepit pun tak jadi apa sangat pun mata aku ni. Weh lawa weh. Sungguh kau Asifah. Salam sayang dari Sabah. Hai orang Sabah. Saya juga sayang orang Sabah. Hai Zulaika Ika. Bella kahwin muda. Ya. Ya gigi Bella buat. Gigi Bella buat vinia. Selalunya orang tak cerita. Bella buat vinia. Gigi manusia mana ada putih macam ni yang kalau betul-betul. Kalau dia pergi buat ya betul lah putih. Okay, bila pakai CPG, nampak tak CPG? Bulu mata terbang. Okay, so Bella. Mascara CPG RM29.90. Sorry weh, hujan. Gigi kat Bella RM2,000 kalau nak buat veneer. RM2,000 kalau nak buat macam kat Bella. Kat Bella habak sini lah. Tapi kat Bella cerita kat hampa, kalau kata tak ada kepentingan, tak ada kerja apa, tak payah buat. Betul kat Bella cakap. Hampa menyesal. Betul, tanya Bella punya staff. Susah ada benda ni. Ada minion ni. Susah. So baiklah hangpa pakai je gigi hangpa tu. Sebab apa? Bella selalu photoshoot. Bella selalu ada ni untuk majalah lah. Tak kira Bella ada untuk kempen lah, untuk jenama lah. Jadi Bella kan kena senyum. Jadi orang kata apa, Bella buatlah gigi Bella. Kebanyakannya artis semua yang ni dia orang akan buat. Jadi Bella pun Bella bukan buat dengan duit Bella. Bella sebab orang sponsor. So Bella buat. Jadi kalau kata hangpa, saya saja nak buat, tak payah. Menyesal. Nak makan susah. Lepas tu selalu lapar ayam. Macam lapar ayam sikitlah. Sebab dia macam dia seramik kat gigi kan. Macam tu. Tapi kalau nak buatlah. Macam tu je. Lepas tu kena selalu jaga. Kalau kata memanglah RM2,000. Lepas tu kalau jatuh satu-satu-satu, awak kena pi buat. Awak kena bayar RM100 untuk satu gigi. Tak ke mampu eh? Akak lambat masuk tak apa kakak. Okay, so Bella guna CPG punya. Okay, belah bawah ni dia ada hak kecil. Kita letak.
Okay, belah kecil. Okay, maskara CPG 29.98 je. Kurus tak apa, jangan kilat, takut. Allahuakbar, terima kasih yang doakan Bella, terima kasih banyak. Bella tak minyak, minta banyak hampa weh. Doa pun jadilah. Sebab doa tu lah yang paling kita nak daripada orang ni. Tak ada benda lain dah. Untunglah kita masih ada mak ayah kan yang boleh mendoakan kita. Macam Bella, mak ayah Bella ada lagi. Walaupun tak sihat sangat ayah Bella, tapi dia memang selalu doakan Bella. Pagi-pagi dia akan hantar WhatsApp doakan Bella. Lepas tu subuh, abah Bella, mak Bella pun sama. Walaupun dia orang dah tak bersama kan, dua-dua orang pun masih lagi ni. Kilat lagi takut kan. Cantiknya Bella, Allah. Okay, so Bella tunggu saat Bella kering. Bella nak kepit sekali lagi belum mata. Segak ke? Siap dah. Okay, Bella nak spray je. Sat nak bagi ni, sat bagi dia spray. Andai bintang yang tak lagi bersehari. Nampak tak maskara CBG? Letup lah maskara dia. 29.98 je. Nah. Okay, so siap dah yang tu. Bella akan spray menggunakan Fix and Glow. Yang ni favorite Bella untuk spray makeup. Okay, daripada Sugar Gold lah. Okay, RM29 sahaja. RM29 untuk setkan makeup. Oh, bau dia sedap weh, fresh. Zoom sebijik Datuk Siti je kau. Hujan ni takut Bella. Okay, thank you guys, thank you so much, thank you sebab support Bella, thank you doakan Bella, I love you so much. Okay, insyaAllah malam ni tak buat lah kot live, insyaAllah esok, esok kena adalah esok Bella buat untuk FCC, Bella akan buat petang juga. Okay, I love you, thank you, jumpa lagi, lagi Bella buat TikTok, Bella hantar, Bella buat video nak, I love you.